Hai semua, apa khabar? Assalamualaikum. Hari ni Kak Ros nak buat satu kek untuk sempena Hari Merdeka. Semangat Merdeka ni. Bahan dia tak banyak untuk buat kek. Simple je, semua orang boleh buat. Jom kita tengok bahan-bahan dia dulu. Bahan-bahan untuk membuat kek Merdeka. Gula halus 1 cawan. Buttercup 1. Baking powder sedikit. Perwarna biru, merah, kuning. Dengan esen vanila sedikit, 5 biji telur dan tepung kek. Kita perlukan 5 biji telur, pecahkan semua. Selepas itu kita akan blender sehingga berbuih. Saya ambil grade A. Sekarang kita pukul telur sehingga naik buih dan bertukar berwarna putih. Yang telur dah bertukar warna tapi yang ni tak cukup. Kita pukul lagi sehingga lagi kembang. Warna telur dah menjadi putih, dah kembang. Macam ni dah cukup. Sekarang kita masukkan 1 buttercup. Masukkan semua. Pukul pelan-pelan. Sehingga sebati ya. Buttercup tengah cair tapi tak cukup lagi. Kita pukul lagi sehingga sebati ya. Kita kuatkan lagi sikit supaya dia sebati. Buttercup ni dah sebati. Masukkan 1 cawan gula halus. Pukul lagi sehingga buttercup dengan gula halus ni sebati. Dengan gula ni dah sebati. Kak Ros ajar metod yang senang Kita masukkan 1 penutup ni esen vanila. Kita pukul sedikit. Bagi dia sebati. Masukkan 1 cawan tepung kek dan masukkan sedikit baking powder dan tapis. Sebatikan dengan margarin, gula halus semua. Nanti kita akan masukkan lagi 1 cawan tepung kek. Kita sebatikan dulu. Masukkan lagi 1 cawan dan tapis. Kita tak boleh masukkan serentak 2 cawan. Nanti tepung ni akan berketul-ketul. Kek dia tak cantik. Metod ni senang saja, semua orang boleh ikut. Kek ni hampir nak siap. Saya dah masukkan lagi 1 cawan tepung kek. Kita kena sebatikan semua dengan perlahan-perlahan ya. Dia tak boleh laju-laju.
Okey, dah siap. Yang ni rupa dia macam ni. Sekarang kita masukkan sedikit warna biru. Kita akan buat 3 warna lagi. Merah, kuning dan warna putih tu memang saya potong baking paper ikut saiz talam ni, sapukan mentega macam ni, baru masukkan tepung yang kita bercampur warna ni. Mula-mula masukkan warna biru. Masukkan warna kuning ikut warna bendera. Pukul sebati. Kalau tak cukup warna, tambahkan ya. Masukkan warna kuning. Warna yang ketiga kita masukkan warna merah. Tak perlu mangkuk yang banyak-banyak. Masukkan warna merah. Kek kita nak siap dah. Okey, dah masuk macam ni. Tak payah gaul-gaul macam ni. Kita buat macam ni dah pun dah, dia dah cantik. Panaskan ketumbar oven 10 minit. Baru kita masukkan aduan ni. Okay. Kalau Kak Ros guna chopstick ni, Kak Ros kacaukan dia macam ni. Nanti dah bakar, nanti dia cantik. Okay, dah siap. Sebelum kita masukkan kek, kita perlu panaskan oven dalam 10 minit. Api tu bawah sahaja. Sekarang Kak Ros masukkan kek. Kita bakar dalam 40 minit ya. Suhu dia dalam 150. 40 minit siap. Kek dah siap, kita periksa. Dah siap, tak lekat tu kira dah siap. Dah masak lah. Sekarang Kak Ros potong, Kak Ros tunjukkan. Tanggal 31 bulan 8 57, Merdeka, merdeka, tetaplah merdeka, yang pasti menjadi sejarah. Tanggal 31 bulan 8 57, hari yang mulia, hari bahagia, sambut dengan jiwa yang merdeka. Mari kita selalu warga negara, ramai-ramai menyambut hari merdeka. Merdeka 31 bulan 8 57 hari
kasih kawan-kawan menonton video saya. Selamat menyambut Hari Merdeka kawan-kawan. Selamat Hari Merdeka. Subscribe, like dan share. Bye.